Hai guys, jumpa lagi kita dalam video kali ni. Dan hari ni kita nak buat ikan kelah steam TomYam. Orang kata ikan ni mahal gila. Mungkin aku nak masak ni dalam lebih kurang RM400 punya kot seekor. Ikan ni banyak tulang tapi sedap. Jom kita masak. Guys, dah tengok video ni sampai habis kan? Nampak macam sedap kan? Kalau tak ikan kelah tak apa, boleh pakai ikan lain, siakap ke, ikan merah ke, terpulang pada anda. Apa lagi? Dah tengok ni, jangan lupa subscribe, like dan share. Dan jangan lupa tekan butang lonceng. Yang paling penting sekali, jangan lupa cuba resepi yang sangat menarik ni. Kita jumpa di video akan datang. So bye bye. Assalamualaikum.